Polis menahan pasangan suami isteri dan merampas 260 kilogram daun ketum dan 10 liter ubat batuk bernilai RM9,300 di sekatan Jalan Raya Batu 6 di Batu Melintang Jeli jam 10.50 pagi Selasa. Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, lelaki itu yang juga seorang penganggur berusia 47 tahun bersama isterinya 45 tahun menaiki kereta Proton Exora dari Arah-Gerik ke Jeli dalam keadaan mencurigakan. Katanya anggota bertugas kemudian membuat pemeriksaan di dalam kereta dan menemui beg plastik hitam yang mengandungi daun ketum serta sebuah kotak berisi botol ubat batuk. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kelantan di Kota Baru pada Jumaat. Muhammad Zaki berkata, hasil ujian saringan air kencing mendapati suspek lelaki positif dadah jenis metamfetamin dan pasangan berkenaan disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya ADB 1952.